Jom masak telur ringkas dan sedap. Kopi, kupaslah kulit. Okey, 10 biji telur. Okey, sekarang Mak Teh akan helarkan dia. Helar gelaging dia. Nampak tak? Dia dah macam itulah. Okey, inilah bahan-bahan tadi. Okey, Mak Teh akan masuk bawang dulu. Lagi. Okey, ini telur yang kita dah helar ni. Sasiran dalam 3 sudu. Sasiran air, sedikit air. Renekkan dia sehingga kering. Mak Teh akan masukkan 3 sudu kicap manis. Okey, 3 sudu cili. Mak Teh akan masuk je. Okey, masuk dia. Dia renek seketika. Masukkan sedikit gula, garam dan sedikit perasa. Kacau-kacau sebati. Dah boleh angkat. Akhirnya siap juga masak telur yang ringkas ni. Tapi memang sedap rasanya. Itulah. Okey, anda kat luar sana boleh cuba resipi dan cara Mak Teh buat ni. Ringkas dan sedap tau buat.